وحيم. وأصلي وأسلم على حبيبنا المصطفى محمد بن عبد الله وآله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قوله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. <applause> ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. وقوله تعالى فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله الجبين وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم صدق الله العظيم. طنطا أنا رحمة برحمة الله Ayat yang saya bacakan tadi daripada surah Ibrahim ayat 37 dan surah As-Saffat ayat 100 sehingga 100 a uh, a uh, ayat 102 sehingga ayat 111. Baik. Pertama sekali, uh, kita tahu dalam bulan Zulhijjah ini kita dianjurkan untuk menyati semula kisah pengorbanan Nabi Ibrahim AS yang itu banyak disebutkan cuma saya pada tengah hari ini nak mengambil satu sisi yang lain <tuh> bagaimana pengorbanan itu bukan bermula dengan sembelihan tetapi dia bermula dengan penyerahan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala bermula dengan uh, ketaatan tanpa banyak alasan dan persoalan <coughs> kerana asas kepada manusia ini tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala ialah iman. Ya, keyakinan. Baik. <tuh> Dalam ayat yang saya bacakan di awal tadi surah Ibrahim ayat 37 ini doa Nabi Ibrahim. Ya, doa dia ketika mana uh, Nabi Ibrahim meninggalkan anak dan isterinya. Ya. Ah, tuan, puan puan bayangkan mengikut para ulama mufassirin kisah dia ialah bila mana nabi ibrahim ni dia dia lama nakkan anak tetapi Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengurniakan anak melalui isteri yang pertama isteri iaitu sarah orang melayu sebut siti sarah yang kedua hajar Orang kata Siti Hajar. Yang nama Siti semua Siti Khadijah, Siti apa ha, panggilan sebenarnya dalam bahasa Arab dia, dia singkatan kepada Sayyidati. Ya, Sayyidati makna Puan. Ha, Sayyidi Tuan. Ha, lepas tu bila kita sebut Sayyidina ataupun Sayyiduna Abu Bakar. Abu Bakar. Sayyiduna Omar. <coughs> ya. Ya itu mana tuan tuan kita ha, jadi panggilan mulia kan lah. panggilan memuliakan seseorang laki-laki kita panggil sayyid ah perempuan sayyidati eh sayyidati sayyidi atau sayyidati biasa saya tengok orang Mesir lah kalau sayyidi dia panggil sidi Aa, sidi Aa. kalau perempuan saya rasa daripada sayyidati jadi siti lepas tu nama tu gelaran itu diletak pada semua nama-nama uh, atau tokoh-tokoh uh, <coughs> wanita muslimah dalam sejarah. Sebab tu kalau datang, datang tengok Siti Khadijah, orang buat tudung pun kan. Uh, Siti Khadijah <laughs> mungkin itu nama owner dia wallah alam lah. <coughs> Tapi saya nak bagi tahu uh, itu bukan nama lah. Sama juga macam orang kata Halimatu Sa'diyah. Sa ha, uh, kan? Sa'adiyah tu bukan nama. Itu laqab Ya? Yeah? uh, lakab gelaran kepada uh, kabilah di mana dia berasal Bani Sa'ad nah, kalau laki-laki Sa'adi uh, macam ulama tafsir uh, Abdul Rahman Sa'adi tetapi uh, perempuan dia panggil Sayy apa uh, apa Sa'adi uh, Sa'adiyah Sa'adiyah itu menunjukkan orang perempuan Bani Sa'ad uh, nama dia Halimah je uh, bukan bukan Halimatun pun <laughs> Halimatun tu orang kita kan suka sebut tergantung kan. macam khairul nama khairul khairul tu tergantung tu khair apa khairul anwar ah ha, dia maksud kalau khairul saja asalnya khair ah ha, khair saja waktu orang arab ni kalau tengok orang melayu kita belajar di luar negara <coughs> kalau namanya khairul ya eh, namanya saiful dia dia akan ambil ah ha, depa anu tu saja contohnya khair khair uh, nama kau khair bukan khairul macam saiful uh, dia panggil saif pedang okey? itu semua sikit lah jadi orang Arab pun macam tu kita pun suka panggil orang saiful aa, apa khairul uh, sa'adiyah itu semua aa, kita kata dari segi luar je aa, kebiasaan kita okey? tu tak ada kaitan dengan ceramah saya hari tengah hari ni Ha, saja nak bagi tengok bagi ramai sikit kan okey sementara nak tunggu sahabat-sahabat kita uh, memenuhi baik, <coughs> jadi namanya Hajar uh, saya sebut Hajar tadi Hajar adalah merupakan asalnya hamba yang dihadiahkan uh, daripada bangsa Qibti uh, dikatakan, apa uh, nama ni <coughs> dihadiahkan oleh raja di Mesir jadi bila mana uh, Nabi Ibrahim dapat hamba ni lalu dinikahi dia bebaskan dimerdekakan lalu dinikahi. Uh, mungkin dalam Israeliat dikatakan dia adalah hamba perempuan eh, tetapi uh, riwayat yang diterima <coughs> oleh para ulama Islam uh, ia diterima sebagai seorang isteri ya yeah? di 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 apa di dimerdekakan lalu dikahwini. Jadi Hajar ni isteri yang sah. Uh, dia bukan hamba. Hamba disetubuhi tanpa nikah tapi Hajar dinikahi oleh Nabi Ibrahim AS lalu lahirlah uh, seorang bayi namanya Ismail Ismail uh, jadi bila mana <coughs> lahir anak ni isteri pertama dia rasa cemburu uh, cemburu dan bagi mengelakkan daripada aa uh, masalah tu makin lama dia makin makin besar ya orang ha, perempuan bila bergaduh ha, dia, dia ni dia madu sama madu pun jadi Allah Subhanahu Wa Taala ada rancangan untuk Nabi Ibrahim Sarah lepas tu akan mengandung tapi masa tu bila dia tak ada anak isteri kedua dapat anak dia cemburu jadi Allah perintahkan Nabi Ibrahim AS bawa anak isteri ni ke Baitullah ataupun ke Bimbakah dia panggil. Bakah. Asal sebelum nama Makkah dia panggil Bakah. <coughs> Okey. Um, jadi Nabi Ibrahim dalam ini tuan boleh rujuk dalam Qasasul Anbiya. Uh, Al-Imam Ibn Kathir. Sama ulama yang karang kitab uh, tafsir Ibn Kathir tu. Tafsir Al-Azim. Eh, dia dia karang kitab Qasasul Anbiya. Ada kisah-kisah Nabi-Nabi. Ha, uh, kisah para Nabi lah. Dalam kitab itu dia ceritakan Nabi Ibrahim ni bawa lah Hajar dan bayi Ismail, <coughs> anak dia. Bayangkan dia lama nak kan anak, tiba-tiba terpaksa bawa ke tempat lain dan untuk ditinggalkan. Tinggal. Bila sampai saja berjalan lama sampai di, di tempat itu, dia berhenti. Jadi Hajar dengan, dengan bayi ini, dia pun berhenti lah. Bila dia, suami dia berhenti, dia pun berhenti. Tiba-tiba Nabi Ibrahim a.s. berpatah balik. Jadi Hajar pun, dia patah balik. Dia ikut suami dia. Tiba-tiba <coughs> bila dia ikut, Nabi Ibrahim berhenti. Ha, barulah Hajar ni sedar. Dia patah balik tu, bukan nak bawa Hajar ikut sekali. Maksudnya kau duduk sini, kau tinggal sini. Nah, dia diriwayatkan dia dia potong tak baju suami dia. Ya. <coughs> suami dia tak cakap apa. Nabi Ibrahim tak cakap apa. Lalu bila Hajar dia dia dirasakan ya semua ini merupakan perintah Allah Taala, dia tanya. Allahu amarak bihadha? Adakah Allah yang memerintahkan engkau supaya tinggalkan kami kat sini? Ya. Nabi Ibrahim jawab, dia tak jawab, dia angguk eh. <coughs> Lalu Hajar pun kata, "Idzan la yudin Allahu abada." Kalau begitu Allah takkan yudi yudi an Allahu abada. Dia Allah takkan sia-siakan kami kat sini. Jadi dia dia pun patah balik ah eh. dekat mana tempat Nabi Ibrahim berhenti tadi dia pun duduk situ dengan baby dia. Agak-agak ibu-ibu sekalian eh perempuan kalau suami kita tinggal kita tengah-tengah hutan dengan baby kita nak ikut lah. Kita memberi apa suami macam ni. Mesti kita ngamuk kan. Tapi oleh kerana hajar ni dia percaya suaminya seorang Nabi, ya, kan, seorang Rasul. Dia takkan buat kerja gila. Kalau Allah yang perintahkan dia dan anaknya duduk situ, dia duduk situ. Dan direwayatkan dia hanya ada beberapa bekalan makanan saja. Beberapa biji buah tamar dan air. <tuh> Nabi Ibrahim bila mana Hajar duduk balik kat situ, dia pun tu jalan. Jalan, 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 jalan. Sehinggalah dia mulai melewati satu bukit pasir. Turun, mana bukit pasir? Jun. Eh? Jalan sampai seberang. Mana dah tak nampak ada anak isteri dia, dia pusing. Dia berpaling pandang belakang. Tak, tak nampak dah sebab nak nak tinggalkan tu tuan-tuan perempuan bukan senang ya perasaan seorang ayah, suami seorang ayah dia pandang belakang dah tak tengok dah tak nampak anak dan isteri <coughs> maka dia doa lah doa yang ni yang kita, yang kita baca tadi dalam surah Ibrahim ayat 37 apa doa dia Rabbana wahai Tuhan kami inni askantu min zurriyati sesungguhnya aku menempatkan sebahagian daripada zuriatku walaupun itu anak dia yang pertama dia macam yakin Allah taala akan kurniakan dia keturunan yang lain daripada isteri yang pertama walaupun isteri pertama tu tak mengandung ya tapi dia tahu dia akan ada zuriat lain dengan Sarah yang yang Hajar ni zuriat daripada Hajar ni duduk situ Ya. Jadi dia kata aku menempatkan min li tabi'i aku tinggalkan sebahagian daripada zuriat aku. Mana aku ada zuriat lain? Zuriat aku sebahagiannya tinggal sini. Saya suka nak jelas satu-satu kata anda. Askan tu aku aku tempatkan. Sedangkan apa yang berlaku ketika itu dia tinggalkan anak isteri. Dia tinggal anak isteri dia dekat parang pasir. Tapi kalimah yang Allah gunakan dalam Quran, ya ini askan tu sesungguhnya aku tempatkan, maskan mana macam tempat tinggal, mana aku jadikan sebahagian zuri aku tempat menetap di sini. Biwadin gairizirain ain da baytikal muharram tempat tu digambarkan oleh Nabi Ibrahim tempat ya, lembah yang tidak ada tanaman yang kering kontang. Bila tak ada pokok, maknanya tak ada air ya? Tidak ada pokok, tidak ada tanaman. In the baitikal muharram. perdekatan dengan rumahmu yang mulia. Ee, jadi para ulama menyatakan, di situlah tempat dulu Nabi Adam AS pernah juga membina Baitullah. Yang ini ada khilaf di kalangan ulama. Adakah Nabi Adam buat bangunan untuk ibadat ataupun nama saja baitullah ya ha? yang ini ada satu buku ditulis oleh syekh uh, Mubarak Furi <coughs> kalau tuan-tuan tengok apa yadim ada terjemah buku Ar-Rahiqul Makhtum kitab sirah tu ha, penulis yang sama okey <coughs> Rahman Al Mubarak Furi dia tulis buku tentang sejarah Mekah dia ceritakan daripada turun Nabi Adam memang uh, di situlah tempat tinggal Nabi Adam. Jadi membawalah sampai kisah, sampai Nabi-Nabi, sampai ha banjir, apa semua. Uh, kemudian Nabi Ibrahim AS uh, dengan, dengan apa yang diaturkan Allah kepada dia, diletak anak dekat situ, tempat tu nanti akan dibina semula Baitullah. Allah. Uh, jadi bukan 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 pergi duduk tinggal anak isteri saya saja ni. Tetapi kalau orang, orang macam kita fikir, ish, kita tak usah kata nak tinggal orang, anak isteri dekat tempat. Padang pasir, tak ada orang ni. Nak tinggal kat supermarket pun takut. Tinggal macam tu. Kan, tahun-tahun kita bagi kat kredit dia dah habis. Dia habis duit kita dia belanja. Tempat ramai orang pun kita tak, tak tinggal anak kita macam tu dalam keadaan zaman sekarang ni. Ini pula tempat yang tak ada orang. <coughs> Tetapi Nabi Ibrahim AS dia yakin Allah ada perancangan kat di situ. Ha, dia kata, apa lagi dia kata? Rabbana liyukimus salah. Wahai Tuhan kami, supaya mereka mendirikan salat. Ha, mereka tu siapa? Zuriat keturunan aku akan mendirikan salat di sini. Okey, nanti kalau tuan-tuan tengok dalam surah Al-Baqarah, tuan-tuan banyak baca ayat Quran, tengok dekat tafsir, uh, tahulah kita bahawa yang dimasukkan itu ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang dia doa. Ya, dia doa ibas uh, minhum rasul minhum yatlu alaihi alaihim ayatika uh, wa yuallimuhumul kitab wal hikmah wa yuzakkihim dia daripada zuriat keturunan aku ni nanti kat sini dekat dekat bakah Lepas tu dia panggil Makkah, ha, akan ada zuriat keturunan aku, dia bangkitkan dia sebagai rasul yang membaca ayat-ayat engkau, mengajarkan isi kandungan kitab dan hikmah dan menyucikan hati mereka. Allah makbulkan dengan diutuskan Nabi Muhammad SAW. Ha, supaya zuriat keturunan aku nanti ke situ, mereka mendirikan salat waj'al af'idahum minan nas tahwi ilaihim jadikanlah hati-hati manusia cenderung ke arahnya ke arah mereka atau kepada mereka dan kita lihatlah hari ini tuan-tuan manusia yang beriman hati dia terikat dengan Makkah bumi Makkah nak pergi nak pergi umrah nak pergi haji ah terutamanya orang yang dah pergi dah pergi sebelum pergi tu dia ingin nak pergi tapi dia dia feel tu tak sampai sekali dia pergi dia nak pergi lagi nak pergi lagi malangnya haji ada kuota kan kalau orang dah pergi berapa kali eh sekarang ni dah tak, tak, boleh pergi dah jadi hati manusia yang beriman ni dia nak pergi ke situ antara daripada doa Nabi Ibrahim AS uh, faja'al afidatan minan nasi tahu ilayhim warzuqhum minan samarat dan rezeki kelah mereka daripada buah-buahan. Ini lagi tentang pelik. Doa ni, ya, tentang boleh rujuk nanti surah Ibrahim ayat 37. Mula-mula dia beritahu, aku tinggalkan anak isteri aku, sebahagian zuriat keturunan aku biwadi ghairi zira. Aku tinggalkan di lembah yang tak ada pokok. <laughs> tak ada pokok. Dalam doa yang sama, dia boleh kata, ya Allah, rezekikanlah mereka ni buah-buahan. Tak ada pokok macam mana ada buah. Dia yakin satu hari tempat ni akan jadi tempat penempatan manusia dan orang ramai datang. Ha, memang terbukti. Memang terbukti. Bila bila zuriat Nabi Zuryat dia, Nabi Ismail ni dikahwinkan dengan uh, perempuan daripada, daripada, kaum Jurhum, lepas tu berkembang bangsa Arab, ya, berketurunan sampailah uh, keturunan yang kita kata Uh, Quraisy, kabilah Quraisy ni. Um kebiasaan mereka adalah berdagang. Mekah ni bukan tempat pertanian, tuan-tuan. Tentang pergi Madinah, okey, jumpa pokok kurma, juga ladang apa semua kan. Mekah ni di kawasan berbatu. Bukit keliling tu. Itu kata lembah tu, biwadi ghairi zira'in, mana ada bukit-bukit batu. Jadi dia bukan tempat yang sesuai untuk bercucuk tanam. Kalau mereka ada unta atau kambing pun biasanya dia akan uh, penggembala kambing akan bawa keluar daripada lembah tu. Ha, sebab tu Nabi SAW pun pernah mengawal kambing dibawa keluar. Kawasan luar tu baru mungkin ada rumput, ada pokok-pokok untuk ni. Tapi dalam tu tak macam mana Nabi Ibrahim boleh doa macam tu dan akhirnya memang bangsa uh, yang tinggal di Mekah ni adalah bangsa yang berdagang liila fi quraish ila fihim rihlata shita menjadi lantaran kebiasaan uh, kaum quraisy iaitu mereka ini biasa berdagang Rehlah makna berjalan eh, perjalanan bermusafir Rehlat asyita iaitu berjalan atau bermusafir pada musim sejuk ke Yaman. Yaman sampai ke sempadan di, di, di pelabuhan Aden. Jadi kapal-kapal yang datang daripada China, daripada India, benua India bawa rempah-rempah, bawa kain, bawa apa? Dia orang beli. Bawa balik ke Mekah. Ya. Rehlat asyita wassayif Musim panas dia buat apa? Musim panas dia pergi bermusafir ke utara ke Syam. Syam pula sampai di pelabuhan mana? Gaza. Ha, hari ni dia dalam Palestin, Gaza. <coughs> di pelabuhan itu datang kapal-kapal daripada benua Eropah, daripada Rom, daripada apa datang daripada sana. Bawa pula barang-barang perdagangan -barang daripada sana. Dia pergi beli, bawa ke Mekah tu kerja dia orang musim sejuk, musim panas pergi berdagang, bawa balik duduk ke Mekah jadi siapa yang nak beli semua tu ha, ini yang kata bila Nabi Ibrahim doa hati-hati manusia nak pergi ke situ mereka mengerjakan haji ha, walaupun selepas tu berlaku zaman jahiliah daripada syariat Nabi Ibrahim yang betul yang tawaf apa, apa semua ni sembelih korban, sa'i, sa'i apa semua, dia orang ubah menjadi ritual penyembahan berhala. Tapi asalnya ibadah haji yang diajar oleh Nabi Ibrahim, orang pun datang. Walaupun manusia jadi sesat pun tetap datang ke Mekah buat haji. Ha, buat haji cara mereka lah. Cara syariat yang telah di, diubah suai daripada syariat Nabi Ibrahim. Jadi mereka ni pula datang buat apa? Mereka bawa buah-buah daripada kampung mereka. Nak beli kain, nak beli rempah, nak beli barang-barang daripada Eropah uh, yang dibawa oleh Temadun Rom. Dia ada kamis, dia ada baju dia, apa macam-macam lah. Jadi, dia orang tak payah pergi musafir ke utara, tak payah musafir ke selatan. Hanya pergi kat Mekah. Eh. Pergi buat haji, eh, pergi buat umrah atau haji, Belilah apa dia nak beli. Ha, buah-buahan semua ada. Jadi orang Mekah dia tak payah tanam buah-buahan pasal orang orang Yathrib bawa. Orang daripada luar ni datang bawa buah tamar dan tak, buah yang paling baik dia panggil tamar Yathrib. Ha, itu biasa. Dia ke daraja ulah, grade A punya buah-buahan datang daripada Yathrib. Jadi cerita ni tuan-tuan, daripada tadi daripada tempat yang mana Nabi Nabi Ibrahim tinggalkan anak isteri tu tak ada orang Nabi Ibrahim boleh doa macam ni laallahum yashkurun mudah-mudahan dengan semua nikmat ni mereka menjadi orang-orang yang bersyukur okey habis doa ni dia pun balik ke Palestin tu cerita lain Nabi Ibrahim ni nanti dia dapat anak Ishak keturunannya Yakub dan 12 orang Yakub menjadi Bani Israel tu cerita lain tu sama lain kali. Kalau dia <laughs> jemput lagi, saya, saya cerita tu pula. Jadi, cerita pula Nabi Ibrahim bila dia pergi. Isteri dia makanlah buah tamar, minum air, susukan anaknya Ismail. Susu punya susu. Lama-lama kering susu di badan dia. Dia duduk situ dengan tak ada rumah, tak ada apa. Jadi, anaknya Ismail mula menangis. Ha? Dia pun terpaksalah naik atas bukit nak tinjau ko ada nampak ada orang lalu ke ko ada nampak ada pokok ke ada ada sumber air ke itu bukit sofa siapa pergi Mekah saya tahulah dekat pintu Kaabah tu menghala ke apa setentang tu jalan berapa dalam lebih kurang 100 tu tak sampai 200 km 200 meter akan sampai bukit tak tinggi sangat pun sekarang ni kan Ha, dia dalam bangunan masjid haram. Dia pun tengok, tengok tak ada. Dia berlari pula ke satu arah bukit yang lain, bukit marwah. Ha, lari, dia pun tengok tak ada. Dia patah balik ke tadi, bukit sofa. Pergi bukit, bukit sofa, dia tengok tak ada juga. Sampai tujuh kali. Ya, yang itulah akhirnya menjadi syariat bagi kita mengingati peristiwa itu. Kita pun sa'i antara sofa marwah. Eh. Sofa marwah satu, dua, tiga, 4 5 6 7. Ha. Last sekali berhenti dekat Marwah. Okey. Sampai tu dia pun dia rasa hampa kalau tak nampak apa-apa pun yang boleh dia ambil ya untuk untuk bagi anak dia makan atau minum. Dengan takdir Allah Nabi Ismail dihentak-hentak kaki dia dekat pasir. Lalu keluar air. Ha tu dia. Jadi tuan-tuan tengok eh, dengan keyakinan dia, suami dia tinggalkan dia kat situ tu bukan saya saja. Dan dia cakap, Allah, kalau Allah yang perintahkan, ya, eh, Allah tak akan sia-siakan kami. Itu dia tanda dia. Air keluar. Air tu ada sampai hari ni. Dia pernah terhenti sekejap uh, masa tak ingat masa kaum jurhum dia timbus. Ada cerita sejarah yang panjang lah. Bila dia jumpa semula telaga tu oleh uh, Abdul Muttalib. Jumpa balik. Ha, jadi, itulah sumber air yang hari ni pun tuan-tuan boleh minum. Kan? Orang siap jual lagi. <laughs> air tu. Banyak air tu tuan-tuan. Bayangkan boleh boleh eksport seluruh dunia boleh minum air zam-zam ni. -zam, eh. Terbit daripada pasir. Air membuak-buak-buak-buak. Jadi, uh, hajar pun kepunglah dengan tanah. Kepung dengan pasir. Ha, air zam-zam. Ha, dengan air tu dia minum, barulah dia ada susu, dia dapat susukan anak dia Ismail. Tapi tu tau, fikir balik, sampai bila nak minum air je kan? Allah takdirkan, lalulah ha, satu rombongan kaum jurhum. Diorang ni asal daripada, saya daripada belah-belah uh, Yaman, belah selatan. Uh, Kampung mereka telah dilanda banjir. Ha, ni sekarang ni pun kita dalam suasana banjir paling ni kan. Kan banjir tu habis hancur kampung dia. Hasil tanaman semua habis. Rumah pun habis. Orang dulu buat rumah daripada tanah liat. Hancur lah. Jadi mereka pun ber, berhijrah untuk cari tempat tinggal baru. Jalan tengah-tengah padang pasir. ah ha, dia nampak burung. Ha, nampak eh? Dia kata biasa kalau burung terbang berpusing macam ni, di situ ada air. Mari kita pergi. Dia pergi, pergi, pergi. Tengok ada, eh, ya, mereka nampak eh, ada perempuan dengan bayi. Pelik lah, ya? memang benda tu pelik. Macam mana pula tengah-tengah padang pasir tak ada orang ni ada perempuan dengan budak, dengan baby kat situ. Jadi dia pun minta izin. Ya. Boleh tak kami dekat? Hajar kata, kalau kau niat baik, dekatlah. Uduno, oh, ya, yeah? kalau engkau niat baik datang dekat. Tapi kalau engkau ada niat jahat, pergi jauh-jauh. Ha, lalu mereka kata, kami ada niat, kami berniat baik. Ya, yeah? lalu dia pun datang dekat, dia kata, boleh tak kami nak ambil air ni untuk minum dan uh, memberi minum kepada binatang-binatang uh, tunggangan kami. Hajar izinkan. Ha sebab bukan dia pun tahu wow, rezeki daripada Allah kan, nak kongsi. Okay, minum. Lepas minum, ketua kaum jurhum ni kata pula, tanya dia. Boleh tak kalau kami nak tinggal kat sini? Dia minta izin pula nak tinggal sini. Nak buat rumah, semua kan. Hajar kata boleh. Dengan syarat air ni aku punya. Telaga ni, sumber air ni aku punya. Jadi kaum jurhum tu juga lah, pasal dia pun datang, dia pun tak ada rumah lah. Kampung dia dah ambil hancur. Lalu tuan-tuan boleh tengok eh. Dengan kesabaran apa, apa ni, hajar tadi, Allah jadikan dia seorang wanita yang dihormati dekat situ. Kaum jurhum ni buat rumah, buat kemah, bagi tinggal dia. Ah, asalnya tinggal tempat yang tak tahu apa-apa kan tiba-tiba ada rumah ada air dan banyak bila dah ada rumah, dah ada bangunan dan, dan orang yang beberapa musafir lalu nampak singgah. Ha, di situlah berlaku aktiviti perdagangan. Okey, masa tu belum ada haji lagi, tapi dah jadi tempat tu jadi sibuk orang datang. Hajar ni dia, dia jadi orang yang dihormati, wanita yang dihormati di situ. Baik. Uh, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu dia ada riwayatkan bahawa Nabi Ibrahim ada datang beberapa kali. Ya, sekurang-kurangnya tiga kali. Datang ziarah. Salah satu daripada kisah dia datang ziarah anak ni ada dalam surah As-Saffat. Ya. Ayat uh, tadi saya baca bermula daripada ayat 102. Ya, 102. Okey, bila Nabi Ibrahim tinggalkan anak dia, Yeah? Masa berlalu lama, falamma balagha ma'ahu sampai ketika mana anak tadi membesar balagha ma'ahu sa' as-sa'ya yeah. masuk sini as-sa'yu mana berjalan maksudnya anak tu dah besar dah boleh bekerja dah boleh tolong-tolong lah buat kata kita ni ya yeah? kalau perempuan ada anak dia dah boleh uh, kalau perempuan tu boleh, boleh tolong kat dapur lah kan kalau anak laki-laki tu boleh harap lah. Tolong pergi cek kayu api ke apa. Sampai umur yang dia boleh berusaha. Datang jemaah kata. Bahasa Melayu kata. Sampai di umur yang dia boleh berusaha bersama-sama Nabi Ibrahim. Dia datang ziarah. Tentang bayangkan. Kalau seorang anak. Dia tinggalkan ayah. Lama tinggal. tiba-tiba ayah datang. Kan. Agaknya budak ni senang-senang nak terima. Susah. Ya, okay. Tetapi bila mana datang ni Nabi Ibrahim ha, besa, men, berapa, besar, menyapanya Qala ya bunai wahai anakku yang disayangi. Dia kenal pasal mak dia tak pernah cerita yang buruk-buruk pasal pasal ayah dia. Cuba bayang hari ni kalau kita hidup hari ni kan aa, isteri ditinggalkan suami suami lari pergi lombok ha, kahwin kat sana tinggal anak eh? Yeah. anak dia besar-besar mak mana ayah saya? Orang lain ada ayah, saya ayah. Ayah kau dah mati. jangan tanya lagi. Ayah kau jahat, dia ikut bom, dia ikut betina lain. Mungkin itu yang orang kita akan cakap. Perempuan cakap macam tu pada anak dia. Dah kau jangan tanya pasal ayah kau. Tiba-tiba mari laki-laki kata aku ni lah ayah kau nak. Bukan senang seorang anak yang hilang kasih sayang. Terima nak terima. Oh you ayah saya. Oh tak. Tetapi, di sini menunjukkan Hajar membesarkan Nabi Ismail ni, AS, dia besarkan dengan penuh kasih sayang, dia cerita yang baik-baik pasal ayah dia. Ayah kau seorang Nabi, ayah kau seorang Rasul, ayah kau mengikut perintah Allah, dia suruh tinggalkan kita kat sini, ha, sampai tempat ni dulu tak ada orang, sekarang dah jadi tempat yang, yang sibuk, ada orang ramai datang. Jadi, bila datang Nabi Ibrahim, dia kenal. Okey, dia kenal. Dan Nabi Ibrahim pula dah lah datang, dah lah lama tak jumpa anak. Dia kata apa? Ini arafil manam anni azbahuk. Sesungguhnya aku nampak dalam mimpi bahawa aku menyembelih kau. Ah, bayangkan anak ni dah lah jumpa. Eh, datang datang tu cerita sembelih-sembelih apa tu ni? Memang. Ah. Dia tahu ayahnya seorang rasul, ah, mimpi rasul-rasul ni dipanggil ru'yal haq, mimpi yang benar. Jadi dia tahu itu perintah dan mengikut para ulama mimpi itu datang berkali-kali. Jadi Nabi Ibrahim kalau sekali itu mungkin dia buat tak tahu je. Boleh kerana mimpi itu datang berkali-kali lalu dia yakin itu adalah perintah Allah. Dia kata pada anak dia, "Fanzur madza tara?" Uh, berikanlah apa pendapat kau. Ini perintah dalam mimpiku aku menyembelih kau. Bayangkan anak ni, dah lah kena tinggal masa kecil dah usah-usah-usah ayah datang ha, ayah rasa ayah nak sembelih kau lah kan <laughs> ha, dia kata tak tengok lah, jawapan dia apa qala ya abati ni tuan dia boleh sebut qala ya walid ya rajul boleh ha, uh, rajul tu kasar sangat lah ya walid wahai ayah boleh tetapi yang Allah rakam dalam Quran ya abati wahai bapa yang aku kasihi <laughs> Wahai bapa yang aku kasih. If'al ma tu'mar. Ya abad, if'al tu'mar. Wahai bapa yang aku kasih, laksanakanlah apa yang engkau telah diperintahkan. Satajiduni Allah minas sabirin. Engkau akan mendapati aku dengan dengan izin Allah termasuk di kalangan orang-orang yang sabar. Hmm. Maknanya, aku ditinggalkan dengan ibu aku kat sini, kami sabar pasal perintah Allah. Jadi ini juga perintah Allah. Kau akan mendapati aku di kalangan orang-orang yang sabar. Ha, sebab memang Nabi Ibrahim doa untuk dapat anak. Anak pertama itulah. Eh, memang Allah kata, فَبَشَرْنَهُ بِغُلَى مِنْ halim. Kami beri dia khabar gembira, dia dapat anak yang penyantun, anak yang lembut. Memang Nabi Ibrahim, Nabi Ismail lembut orang dia. Jadi dia kata pada ayah dia, kalau betul, sembelihlah laksanakanlah ya engkau akan mendapati aku ni orang yang sabar ayat 103 surah as-saffat falamma aslama yakni saya nak cerita falamma aslama uh, bila mana kedua-duanya telah berserah diri perkataan yang digunakan aslam aslam ni apa serah diri submission submit ya seorang yang ikut perintah dipanggil aslama aslama menyerah diri daripada perkataan aslama yuslimu datang perkataan islam al islam atau islaman penyerahan diri ya dipanggil ketaatan ketundukan syekh syekh hawa rahimahullah menyatakan bererti seseorang itu khudu wal qiyat li awamirillah seorang yang dia tunduk dia patuh dia taat dia ikat dirinya ikut perintah-perintah Allah wajtina an nawahihi apa saja yang Tuhan larang dia akan jauhi tu makna Islam setengah orang bila ceramah dia kata Islam ni maksud dia peace peace yeah. peace yo kita nak betulkan sikit kalau salima yuslimu ataupun salima masuk dia apa salam makna sejahtera yang itu betul peace tetapi ia memang daripada root, root word yang sama sin lam mim tetapi aslam makna serah diri memang betul orang yang berserah diri pada Tuhan dia, dia dapat peace ketenangan tetapi saya nak terangkan makna Islam bukan peace makna Islam asal asalnya adalah penyerahan diri dibuktikan Nabi Ibrahim ni daripada mula sebelum tu lagi Allah perintah hantar anak isteri tinggal kat Padang Pasir, dia buat. Walaupun dari segi logiknya, ish, buat apa aku nak tinggal situ? Dia buat. Bila Allah datang ke dalam mimpi sembelih anak, dia, dia buat. Anak tu pun sama. Isteri tu pun sama. Anaknya tu pun sama. Semuanya berserah diri. Tapi dalam ayat ni Allah sebut kisah dua beranak ni. Aslama. Falamma aslama. Bila kedua-duanya telah berserah diri wa lil jabin ya nabi ibrahim dia baringkan anaknya rebah wajah tu dipalingkan ke tanah untuk disembelih sebab dia tak sanggup tengok muka sembelih dia palingkan muka jadi nampak leher je sembelih leher ya ha, jadi soalannya ialah hari ini banyak kita adalah orang-orang yang mengaku muslim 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 ni mana orang yang berserah diri ada tak kita jadi macam nabi ibrahim Itu ha, soalan dia perintah kita tuan rukun islam ni lima mengucap dua kalimah syahadah solat lima waktu puasa bulan ramadan uh, zakat ya haji tu je lima rukun tapi pecahannya ada lagi menjadi muslim adalah menjadi orang yang menyerah diri mengikut perintah cuba tengok perintah-perintah agama solat alhamdulillah Allah jadikan kita ni orang yang solat tapi kita tak boleh nafikan di luar sana ramai mana lagi orang-orang yang tak semayang. Tak solat lima waktu. Dia solat Jumaat. Kan? Ha, masa masjid uh, dihadkan jumlah pun dia marah kan. AJK Masjid Yahudi. AJK Masjid eh, Ejen Dajjal. Kan? Macam-macam kan? Lepas tu dah kena syarat itu booster kan? Selangor lah. Ha. Apa, ni semua jadi jawablah di akhirat esok. Semayang Jumaat. Semayang waktu, tak semayang pun. Tak syarat pun booster. Dos ketiga, tak datang pun. Subuh tak datang. Asar pun tak datang. Maghrib pun tak nampak. Saya, tuan-tuan, saya cakap tu terang. Saya mengajar di masjid. Masjid tu, orang kenal saya. Tapi oleh kerana masa tu, saya tak ambil lagi dos ketiga sebab belum ni. Minta maaf, Ustaz. Ah, tak apa, tak apa. Saya, saya patah balik semayang zuhur lah kat rumah. Kita tahu suasana darurah tu macam mana ya, al-masyakah tadlibu taisir kita faham kaedah-kaedah ni tapi orang yang tak faham tu maki hamun ke pegawai masjid uh, AJK masjid apa dapat berapa ramai yang tak semayang semayang Jumaat dia beri beri sangat solat fardu lima waktu ni banyak orang culas macam mana mereka layak dipanggil Muslim itu ha, soalan dia kalau Muslim macam ni Allah suruh buat. Allah suruh sampai benda yang kita kata eh sembelihan nak ni. Sembelihan nak. Orang yang tidak menutup aurat dengan sempurna. Pakai tudung nanti dulu, belum lagi sampai masa. Nantilah saya dah jadi ha, ha. banyak belum sampai seru. Nabi Ibrahim ni ha, ni seru ni. Allah seru dia sembelihan nak. Dia buktikan ya eh, falamma aslama watahallul jabin. Nak sembelih dah pengu ulama' kata dia nak sembelih tapi dia uh, pisau tu tak lud. Saya lebih suka mengambil zahir ayat ni. Nak sembelih je ayat 104 Allah sambung eh wa nadainahu ayya ibrahim. Masa nak sembelih tu Allah tu seru dia. Ya eh, wahai eh? dan kami pun memanggilnya wahai Ibrahim. Qad saddaqtar ruya ayat 105. Sesungguhnya engkau telah membenarkan maksud mimpimu. Allah cuma nak uji je. Ha, bukan suruh sembelih betul. -betul. Nak tengok setara ni kau boleh taat tak. Suruh tinggal kat Panah pasir? Okay engkau buat. Ya. Yeah? Dulu sebelum tu lagi dengan lawan ayah dia lagi semua kan. Ayah dia jawab jawah bala kan. Jawab patung. macam-macam. <laughs> ha, Ini level paling tinggi anak yang dia nak lahir, ya yeah, nak sangat anak kandung, dapat pula anak kandung lelaki-laki. Pertama kena sembelih pula. Qad saddaqtar ru'ya engkau telah melaksanakan maksud mimpimu. Inna kadzalika najzil muhsinin. Nah, sesungguhnya kami dengan itu memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat ihsan. Tadi muslim, aslama muslim. Bila taat ikut perintah muslim. Bila engkau melaksanakan perintah itu dengan dengan apa? Dengan setulusnya Allah angkat martabat muhsinin inna kadzalika najzil muhsinin inna al lahuwal al mubin ayat 16 sesungguhnya ini adalah benar-benar ujian yang nyata wa fadainahu bizibhin azim kami gantikan atau kami tebuskan ya Ismail itu dengan binatang sembelihan yang besar wa tarakna alaihi fil akhirin kami tinggalkan kisah anak beranak ini ya menjadi pengajaran bagi orang kemudian tiap kali bulan Zulhijah kita cerita, cerita cerita kisah ni orang duk dengar cerita ni berkali-kali pengajaran ya salamun ala ibrahim sejahtera ke atas nabi ibrahim kazalika najzil muhsinin ya demikian itulah kami memberi balasan bagi orang-orang yang berbuat ihsan siapa ikut kisah nabi ibrahim dia juga menjadi orang yang berserah diri kepada Allah ikut perintah jauhi larangan mereka juga dapat balasan seperti mana orang-orang yang berbuat ihsan eh Innahu min aibadinal mu'minin Sesungguhnya Nabi Ibrahim itu termasuk di kalangan Hamba-hamba kami yang beriman Wallahu ta'ala a'lam Minta ha, maaf lebih 2 minit ha. Itulah pengajaran yang boleh kita ambil Daripada tadi surah Ibrahim Ayat 37 dan surah As-Safat Bermula ayat 102 Sehingga ayat 111 Mudah-mudahan kita dapat manfaat سار القرآن والله تعالى أعلم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته